Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya nak buat review sikit tentang Microsoft Whiteboard. Nah, saya tak install lagi dalam saya punya Surface. Yang biasanya kalau dalam Surface saya gunakan OneNote. OneNote untuk PDPC saya. Okay, kalau kita tengok ini adalah contoh interface bagi OneNote. Senang sebab rekod-rekod yang saya ajar sebelum ni kita boleh tengok kalau ada buku kerja semua. Okay, itu saya gunakan OneNote. Tapi Cikgu Aman kata ni ada satu lagi yang best, Microsoft Whiteboard. Okay, saya tak install lagi. Hari ni kita tengok review, kita tengok sama-sama macam mana Microsoft Whiteboard tu. Okay, kita pergi kat store, kita search Microsoft. Whiteboard. Okey, ada, kita install. Okey, available on PC and hub. Oh, ini contoh dia. Okey. Kita cuba install. Mungkin tengok internet laju ke tak laju. Okey, dia start download. Okay, sebelum tu sementara menunggu ni, ada mungkin ada yang tanya macam mana daripada Surface ni. Okay, daripada Surface ni saya gunakan PC yang lain untuk rakaman desktop. Jadi saya gunakan wireless. Tu boleh terbalik-terbalik. Itu Surface, saya gunakan Surface ini. Saya sambungkan dia punya ni menggunakan kalau connect tu. Okay, kita boleh nampak kat sini. Saya gunakan Screen Beam HDMI untuk wireless. Dan macam mana capture-nya daripada HDMI itu. Okay, daripada HDMI kita capture ke USB. Untuk record dalam PC kita, kita kena kita kena gunakan USB port. Okay, HDMI tak boleh jack terus masuk dalam PC ke HDMI. Jadi kita kena tukar daripada HDMI pergi ke USB. Yang seelok-eloknya adalah menggunakan USB 3. Sebelum ni saya gunakan Blackmagic. Okay, Blackmagic capture tak salah saya intensity tapi dia tak berapa stabil. Kadang-kadang dia punya gambar dekat dekat kita punya US OBS itu dia hang. Tapi saya beli kat Lazada satu China punya. Capture tak ada mahal sangat. Kalau yang Blackmagic tu dalam dekat 1000 jugalah harga dia untuk capture device tu. Tapi dalam Lazada yang China punya tu lebih kurang dalam 200 setengah harga dia. Okey, ini hasilnya. Kalau kita tengok dia okey, dia masih okey lagi. Cuma kadang-kadang kalau tengok kat bawah tu dia ada macam gangguan ke apa, dia flip. Perhatikan betul-betul kat bawah tu ada flip. Okey, sebenarnya daripada macam tu kan, dia ada clip situ. Sebenarnya daripada Surface ni kalau kita tak ada screen beam pun masih boleh kita sambungkan ke capture daripada HDMI tu USB tu. Kita sambung terus kabel HDMI dekat kita punya Surface dan sambung HDMI sambung ke HDMI tu USB punya converter. Tapi mudah lagi kalau kita sambungkan screen beam. Okay, screen beam kepada apa tu, capture device tu. Okey, katakan saya disconnect kan. Okey, kita disconnect dulu tengok macam mana. Sementara menunggu dia sambung. Okey, saya disconnect. Okey, tengok. Saya gunakan Screen Beam Mini tu. Jadi kita boleh jadikan dia wireless. Okey, di sini saya sambung kembali. Okey, Screen Beam ni selain kita terus guna pada projektor, kalau macam kat saya gunakan PC ni untuk rakam,
dan Surface ini untuk mengajar sebab dia boleh tulis-tulis. Okay, digital ink, digital ink ataupun digitizer. Okay, kita dah install. Kita tengok first impression, first get start. Okay, kita cuba. Okay, ada tutorial. Oh, boleh invite person. Okay, untuk dapatkan lagi banyak whiteboard. Okay, boleh masukkan objek. Okay, ha, memang macam whiteboard lah. Okay, setting ni ink to shape, ink to table, active pen, export clear. Okay, kita ada bawah ni, kalau kita tengok ada macam-macam pen. Pen hitam. Okay, kita ada pen hitam, merah. Okay, kita ada warna-warni, pen warna-warni. Ha, tu kita highlighter. Highlighter pemadam. Tu boleh padam. Okay, pemadam ni macam ni kita nak besar kecil dia tak boleh eh. Tak boleh setting. Ni pembaris. Oh, sama macam macam dalam OneNote pun ada. Kita boleh garis lurus macam tu. Okay, ada pembaris. Okay, ini select. Kita boleh select untuk copy. Kita boleh copy and cut. Okay, apa lagi? Ni tambah ni apa? Oh, okay, kita boleh cari image. Search. Search apa eh? Basikal. Cuba. Okay. Okay. Oh, tu basikal dah masuk. Sampai dua sekali basikal lah. Oh, kita boleh masukkan image. Contoh. Contoh Bing. Okay, boleh, boleh. Jadi, ini kita boleh tulis handle. Kalau kita nak mengajar dalam kelas lah, mudah. Ini adalah tayar. Ini adalah rantai basikal. Okey. Jadi maknanya kita mudah masukkan gambar melalui melalui. Oh, kita boleh siap letak tampal note lagi. Macam mana kita nak alihkan note ni? Okey, boleh. Okay, rasanya fungsinya sama juga. Kalau kita nak tambah, okay, kita boleh create new. Okay, boleh tambah berapa banyak yang kita nak. Okay, sama-sama sebiji macam whiteboard yang kita ada. Jadi kalau kita nak ngajar, sambung balik pengajaran kita, boleh ambil page by page. Cuma kalau kita tengok kat sini, saya buat perbandingan lah sebab saya dah lama menggunakan OneNote dia dalam bentuk dalam filing dalam bentuk filing. Kita boleh label, okay, kita nak kelas mana satu. Okey, yang ni mungkin kalau kita tengok, kalau kita tambah lagi banyak pengajaran, kita banyak lagi ada rekodnya, tapi cuma dia mungkin bersepah sikitlah kan. Kita tak tahu ni kita ngajar kelas mana. Kalau kita bandingkan dengan OneNote
kita dah boleh set kan kelas mana, kelas mana. Okey, yang kita dah ajar kita boleh pilih sambung dekat mana. Itu beza dia. Kalau yang ini mungkin dia terhad. Dia terhad dia punya kawasan yang kita nak mengajar itulah. Okey, bergantung kepada masing-masing punya cara mengajar, mana yang lebih suka pilih. Dan ini antara saya buat review. Okay, kita boleh setting. Oh, kalau kita nak clearkan, kita boleh clearkan habis semua. Okay, lepas ajar-ajar, macam kita padam jadi cepat dah. Okay, saya rasa kalau yang untuk pengajaran yang segera dan instant, segera kita boleh gunakan ni. Untuk kita catat nota untuk lakaran, kita boleh gunakan ni. Rasa bagus juga. Cuma setting ni mungkin saya tak tahu kot. Dia terhad je, warna hijau-hijau je. Kita nak besarkan saiz. Ada function nak besarkan saiz, saiz mata pen yang kita gunakan. Tak ada function, tak ada setting yang itu. Okey, tak ada ke saya tak tahu. Dia boleh ink to shape. Kita try. Macam mana ke saya tak tahu. Okey, secara kesimpulannya, berdasarkan pengalaman, kalau cikgu nak record, cikgu nak ada pengajaran cikgu lebih tersusun, kita ngajar kelas mana sebelum ni ngajar apa, conteng apa, saya rasa berbaloi lagi dengan OneNote ni lah. Dan dia online lah. Okay. Saya punya rancangan pengajaran pun saya buat dalam OneNote sebenarnya. Dia lebih tersusun. Buat di rumah pun boleh. Kelas PDPC saya, saya kalau saya lupa, dah lama tak ngajar, pergi keluar, saya masih lagi boleh tahu sampai mana pengajaran saya, kelas mana, kelas mana. Jadi di dalam satu file hasil pengajaran. Cuma yang ini untuk yang segera memang okey lah, sebab dia whiteboard. Nama lagi Microsoft Whiteboard. Fungsinya sama seperti whiteboard. Lebih dia padam tu cepat. Dah tulis banyak-banyak, padam, clear canvas, clear lah. Okay, saya rasa itu je. Jika ada persoalan boleh tanya saya.